Coucou, t'as le gars derrière. Moi, attends-tu, bye bye. Bisous, bye. Ama pun tu kan yang ama tu kan suka kan suka mah ang pito hai asal kau tak je mai antai chen chen kopi dah yang ni TV le. Aku tu kan pun in. Kapu nang ye, angai TV. Kapu itu muzik uye. Kapi, angai in TV tin. Nangan tu kan, mau semua lewi mau. Atau tu, tak kian nolun tu mau, tak kian bo, ni mau. Atau cerita tu bo. Eh, oh, kapu berapa ni? Oh, kapu kan ya. Kau bawa tu wayu ke luar wah? Kau yang mau bayar angkau? Bayar pun ni dah. Bayar? Bayar ni, bayar kencing ah. Time. Kau mai? Kau tidak kan ya? Kau tak tahu? Tapi bayar bayar dulu ni. Bayar bayar dulu ni. Bye bye.